Hai. Okey, hari ini kita nak belajar berkenaan dengan perkataan yang mempunyai vokal berganding. Okey, jom kita lihat apa itu vokal berganding. Okey, vokal berganding ialah wujud dua huruf vokal yang duduk bersebelahan dalam perkataan tetapi terpisah sebutan bunyi dalam suku kata. Vokal berganding perlu dibaca secara berasingan sebagai dua atau lebih suku kata. Okay, ini adalah vokal berganding yang terdapat dalam perkataan. Okay, yang pertama I, A. Yang kedua, I, U. Yang ketiga, U, A. Dan yang keempat, I, O. Okay, mari kita sama-sama lihat perkataan-perkataan yang mempunyai vokal berganding. Okay, yang pertama, buah. Okay, perkataan yang pertama adalah buah. Okay. Cuba lihat ejaan buah. Ini ada dua suku kata dekat sini. So, suku kata yang pertama kita eja B-U, bu. B-U, bu. A-H-A. A-H-A. Buah. B-U, bu. A-H-A. Buah. Yang kedua, gambar apa ni, murid-murid? Ini adalah gambar kuih. Kuih. Okey, mari kita eja sama-sama perkataan kuih. Okey, K U K U I H E. Kuih. K U K U I H E. Kuih. Kuih. Okey, yang ketiga, buih. Okay, lihat gambar ni. Ramai kanak-kanak sedang bermain buih. Okey, ejaan buih. B-U-B-I-H-A. Buih. B-U-B-I-H-A. Buih. Okey, ini buaya. Ini haiwan apa? Buaya. Mari sama-sama eja perkataan buaya. B-U-B-A-R-Y-A-Y-A. Buaya. B-U-B-A-R-Y-A-Y-A. Buaya. Okey. Ini adalah radio. Radio. R-A-R-D-I-D-O-O. Radio. R-A-R-D-I-D-O-O. Radio. Sebut sekali lagi. Radio. Okey. Ini adalah gambar piala. Piala. Okey, mari sama-sama eja piala. P-I-P-A-R-L-A-L-A. Piala. P-I-P-A-R-L-A-L-A. Piala. Okey, ini ikan apa? Murid-murid, ini ikan apa? Ini ikan paus. Mari sama-sama eja paus. P-A-P-A-U-S-U-S. Paus. P-A-P-A-U-S-U-S. Paus. Okey. Ini ialah seluar. Seluar. Okey, mari kita sama-sama eja perkataan seluar.
S is a, L U lu, E R R, seluar, seluar. Okay, seluar. S is a, L U lu, E R R, seluar. Okay, ini gambar apa? Ini ialah gambar kain. Kain. Okay, ejaan untuk kain. K-A-K-I-N-I-N. Kain. K-A-K-I-N-I-N. Kain. Okay, ini adalah gambar hadiah. Okay, ini ialah hadiah. Okay, mari kita sama-sama eja perkataan hadiah. H-A-H-D-I-D-A-H. Hadiah. H-A-H-D-I-D-A-H. Hadiah. Okay, ini ialah tebuan. Tebuan. T-E-T-B-U-B-U-A-N-A-N. Tebuan. T-E-T-B-U-B-U-A-N-A-N. Tebuan. Okay, ini ialah alat muzik piano. Alat muzik piano. Ejaan piano. P-I-P-A-N-O, no. Piano. P-I-P-A-N-O, no. Piano. Okay, sampai di situ sahaja untuk hari ini. Bye!